terima kasih kami ucapkan kepada anda yang masih lagi bersama kami. Sekarang tibalah masanya kita ke ruangan yang dinantikan oleh anda semua yang ingin mengetahui tentang cerita-cerita luar negeri, dalam negeri dan bawah rumah anda. Okey, dalam segmen yang dinantikan iaitu Time Talk. Apa khabar Pak Cik? Baik sah. Okey Pak Cik, kita hari ini banyak cerita-cerita menarik. Terutamanya pada hari ini di Belanda ya. Kerajaan luar dan dalam negeri di negeri Belanda melaporkan bahawa rasa tak senang hati mereka terhadap kapal-kapal selam yang ketika ini menyelam di sana sini di tepi-tepi sungai di belakang rumah mereka, di mana kapal-kapal selam ini telah melahirkan perasaan tak puas hati mereka. Memang betul tu Nasa. Sementara tu harga chopstick di Ambredon Nasa ya, iaitu salah satu pulau cakipun di sebelah hujung sekali dekat dengan Damansara, memang kerajaan telah menaikkan daripada satu ikat chopstick kepada 5 ikat dengan harga RM13. Ya, bercakap tentang chopstick, di negeri apa salahnya telah pun berlaku satu perusuhan di mana kesebilangan rakyat-rakyat mereka di sana telah pun berebut chopstick, di mana kehabisan chopstick disebabkan chopstick-chopstick tersebut digunakan oleh mereka di negeri Ambredon. Dalam pada itu Nasa, di Yakipol Yupam, seorang pengarah eksekutif syarikat pengeluar bantal, ya, hari ini telah pun membeli sebanyak 13 piano untuk dimainkan di dalam bantalnya. Jadi banyak di antara bantal-bantal sekarang harga melambung-lambung naik pasal dapat piano kalau kita nak beli setiap bantal. Cakap pasal pub ini, kami bukan cerita tentang bantal busuk dan piano, tapi di negeri bawah bayu, di mana lagi kalau bukan di Antartika. Kali ini penguin-penguin yang terpaksa menggunakan baju tuxedo terpaksa mengepam minyak mereka sendiri apabila mereka hendak memandu daripada Antartika ke Antartik. Ini adalah disebabkan semua antena-antena minyak yang ada di negara mereka telah berpindah ke Malaysia, di mana terdapat banyak kerja kosong sebagai antena pam minyak. Dalam pada itu Nasa, di Esprepol Kakao, sebuah bank antarabangsa, sirennya telah pun berbunyi selama 15 hari tanpa berhenti. Ya, menurut pengarah bank tersebut, siren tersebut berbunyi adalah disebabkan diganggu oleh tikus-tikus yang dirasuk syaitan pada minggu lepas. Selain daripada syaitan, tikus-tikus ini juga telah dirasuk oleh roh-roh jahat daripada roh-roh cencibang yang mati dilanggar oleh sebuah basikal yang dinaiki oleh seorang budak yang baru lepas bermain piano. Untuk menenangkan roh-roh jahat ini, mereka telah pun mengirimkan beberapa pasukan Ghostbusters di sana untuk menghapuskan bukan saja cencibang tetapi roh-roh jahat serta roh-roh busuk di sana. Oleh itu, salah satu daripada berita menarik adalah seorang penyanyi telah pun berkahwin dengan penguin, di mana mereka telah pun jatuh cinta sewaktu mengadakan persembahan di Kutub Selatan. Dan akhir sekali Nasa ya, penguin tadi pun pulang ke rumahnya menaiki bas mini nombor 33. Ya, demikian tadi Time Talk adalah kami bawakan khas untuk anda. Dan jangan lupa bersama kami lagi sebentar nanti pada pukul 17.80, 2.30 pagi nanti dalam rancangan Time Talk untuk siri yang kelima. Sekian, terima kasih.